Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kepada siri yang ketiga bagi wahdah yang ke-6. Itu taqsimut talaqi ila raj'iyyin wa ba'inin. Pembahagian talak kepada raj'i dan ba'in. Itu talak raj'i dan talak ba'in. Okey, at-talaqu bihasabi al-mahal. أو بالنسبة إلى حال الزوجة أثناء الطلاق وبعده ينقسم إلى قسمين. Talak ni berdasarkan kepada objek. Objek ni maksudnya talak ni memang kita jatuhkan kepada perempuan lah. Lelaki jatuhkan talak pada perempuan. Ataupun dinisbahkan kepada keadaan isteri ketika talak itu dijatuhkan ataupun selepas daripada itu. Maksudnya kesannya selepas daripada itu terbahagi kepada dua. Pertama, at-talaqu ar-raj'i, talak raj'i. Apa maksud talak raj'i? Raj'ah lughatan al-marratu min ar-ruju'. Raj'ah yang pertama dari segi bahasanya maksudnya sekali kembali. Sekali pulang. Dan menurut syarak, raddul mar'ati ila nikahi ba'da talaqin ghairi ba'inin fil 'iddati. Maksudnya mengembalikan. Maksudnya boleh mengembalikan isteri kepada alam pernikahan selepas berlaku talak. Talak yang ghairi ba'inin, talak yang bukan putus. Fil iddati, semasa dalam iddah. Rujuk ataupun raj'i ataupun kita panggil bahasa Melayu kita ni rujuk lah kan. Talak raj'i ni maksudnya boleh ambil semula ataupun mengembalikan semula isteri yang telah ditalakkan itu dengan secara talak raj'i ini kepada alam pernikahan semasa dalam iddah. Kan? Kita hanya setuju saja ataupun hanya melafazkan lafaz rujuk saja, maka isi tersebut jadi kembali semula kepada alam pernikahan. Okey, ini adalah namakan sebagai talak raj'i. Okey, wal aslu fiha, maksudnya dalil dalam masalah ini ataupun dalil yang menunjukkan wujudnya talak raj'i ini adalah berdasarkan dalil kitab dan dalil sunnah. Qala ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Maksudnya wa bu'ulatuhunna, maksudnya para suami mereka itu, suami kepada wanita-wanita itu adalah ahaqqu, lebih berhak biraddihinna, untuk rad, untuk nak rujuk kembali. Sebab dalam nota ni disebut ar-rad ni maksudnya raj'ah. Suamilah yang paling berhak sekali untuk rujuk isteri tersebut fi dzalika, dalam perkara ini, maksudnya kalau dia sudah berlaku cerai, mengikut cara yang kita akan sebut lagi lepas dengan perinci lepas pada ini, in aradu islaha, jikalau mereka ni mahu suluh, mahu berbaik semula. Kerana mungkin lepas berlaku cerai ni menyesal kan. Menyesal, mungkin ada perkara yang sepatutnya tak bercerai tapi bercerai juga kan. Kemudian menyesal, nak berbaik semula. Jadi untuk nak berbaik semula ni, kalau benda perkara ni berlaku dalam iddah, maksudnya memadai dengan rujuk saja, dengan ungkapan daripada suami yang insya-Allah nanti kita akan sebut lepas pada ini. Okey, wa qala ta'ala ya ayuhan nabi idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wahsul iddah. Wahai nabi, jikalau kamu menceraikan isteri, maka ceraikanlah mereka li'iddatihinna. Ceraikanlah mereka pada masa mereka boleh menjalani iddah mereka, terus menjalani iddah mereka. Wahsul iddah. Apa makna wahsul iddah? Ai ihfazuha, maksudnya ihfazuha. Ihfazuha maksudnya hitunglah, jagalah iddah tersebut, lituraji'u qabla faraghiha, supaya kamu dapat rujuk sebelum tamatnya tempoh itu, tempoh iddah itu. Jadi maksudnya Allah SWT pesan, kalau kamu cerai, kamu kena tahu iddah perempuan tersebut habis ke belum habis lagi. Tujuannya anda kata kalau mahu berbalik, memadai dengan rujuk sahaja. Tapi dengan syarat sebelum tamatnya tempoh iddah lah. Okey, kemudian kisah bini Umar. Kisah Ibnu Umar. Kisah Ibnu Umar itu anak kepada Sayyidina Umar Ibnu Al-Khattab. Annahu talaqa imratahu wa hiya haidun. Maksudnya dia telah menceraikan isterinya sedangkan isinya itu pada masa itu sedang dalam keadaan haid. Ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman masa Rasulullah SAW masih hidup lagi lah. Jadi fasala Umar bin Khattabi, maka Umar bin Khattab telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
an dzalika, tentang perkara tersebut, tentang kes anaknya itu, yang telah menceraikan isterinya pada masa haid. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, murhu falyuraji'ha. Kan? Summa liyumsikha hatta tathura. Summa tahid, summa tathura. Okey, maksudnya murhu. Murhu falyuraji'ha. Jadi hadis ni kita kena baca dengan dia punya apa benda ni? Penafsirannya yang dihuraikan oleh para ulama lah dalam yang menghuraikan tentang hadis ini. Maksudnya murhu falyuraji'ha. Maksudnya Nabi kata, suruhlah anak engkau itu rujuk kembali isinya itu. Maksudnya kalau ikut makna bawah tu, liyatrukha ba'da raj'ah hatta tathura. Maksudnya lepas kamu rujuk tu, biarkanlah isteri tersebut, yang masa kamu rujuk tu memanglah dah kena haid, sebab kamu ceraikan dia pada masa haid kan. Hatta tathura, sehinggalah dia suci. Kan? Kemudian summa liyumsikha. Maksudnya hadis tersebut kata summa liyumsikha, maksudnya rujuk kemudian pegang dia lah, jangan kamu ceraikan dia hatta tathura, sehinggalah dia suci. Jadi tengok penafsiran di bawah tu, dia kata wa inda izin, pada masa, jadi pada ni Nabi nak ajar lah, sebab kes ni kes cara yang betul lah kalau nak cerai. Nabi ajar wa inda izin, bila masa suci, yuqa'u talqatan wahidatan idza sya'a, pada masa tu barulah jatuh talak yang pertama kalau dia mahu. Itu cara betul. Kan? Summa tahid. Summa tahid, kemudian datang haid. Okey. Kemudian faida hadat, kemudian kalau bila dah datang haid, summa tahurat, kemudian dia suci, au qa'a talqatan ukhra idza sya'a, kemudian jatuhkanlah talak yang kedua jikalau dia mahu. Yang pentingnya Nabi nak ajar sini, talak ni jatuhkan pada masa suci. Kan? Summa tathura, summa insya amsaka ba'du. Kemudian faida tahura limaratan tsalitsah, kemudian bila dia suci pada kali yang ketiga, falyanzur, suci kali ketiga. Jadi Nabi ajar hak betulnya, kan, maksudnya maka dalam perkara ini bahawa Nabi nak ajar suci talak, kemudian dah dua kali talak kan. Kemudian bila suci kali ketiga, Nabi kata falyanzur, tengok, pilih ataupun fikir baik-baik. Insya amsakaha, maksud insya talaqa, kalau dia mahu dia boleh talak qabla ayyam massa, sebelum dia menyentuh, maksud sebelum disetubuhi akan isteri itu. Fatilka iddatul lati amarallahu an tutallaqa lahan nisa, maka inilah iddah yang Allah perintahkan dengannya supaya diceraikan padanya perempuan. Maksudnya, kita ulang sekali lagi, maksudnya bila kali suci kali tiga tersebut, falyanzur, maka hendaklah ditengok, hendaklah dipikir baik-baik. Insya amsaka, maksudnya kalau boleh, kalau dia mahu dia boleh amsakaha, maksudnya dia rujuk balik, dia kekalkan balik ba'da raj'ah, selepas dia rujuklah ni. Maksudnya jangan dicerai. Wa insya, kalau dia mahu, auqa'a talqatan salisah, dia boleh jatuhkan talak yang ketiga. Wa takunu qad banat bidzalika minhu, maka kalau dia dah jatuhkan talak yang ketiga, maka jadilah isteri itu banat, maksud telah terputuslah bidzalika, dengan talak yang ketiga itu, minhu, daripada suami dia. Ini adalah menunjukkan bahawa di sini ada penjelasan lah tentang talak yang betul yang dijatuhkan pada masa suci, dan juga ada konsep rujuk lah di sini ya. Okey. Siratul raj'ah. Apakah ungkapan untuk rujuk? Ungkapan untuk rujuk kembali. Jadi di sini dia kata dia ada sarihatun wa kinayatun. Dia ada sarih dan ada kinayah. Sarih ni jelas, kinayah ni tersirat. Fasarihatu an yakula raja'tuki au arja'tuki au amsaktuki au radatuki au raja'tu zaujati. Maksudnya lebih kurang masuk semua sekali, maksudnya aku rujuk engkau lah. Aku rujuk engkau, isteriku. Wa amal kinayatu, adapun bahasa kinayah, faka qaulihi a'tu halaki, aku mengembalikan halal kau, maksud engkau ni halal kembali untukku. Yang kalau ikut kinayah ni berhajat pada niat lah. Wa rafa'tu tahrimaki, aku menghapuskan haramnya engkau atas aku, maksudnya nak jadi halal semula. Wa tazawwajtuki, aku menikah semula dengan engkau. Ini semua bahasa kinayah, kembali kepada niat suami. Jadi wa takfi ar-raj'atu bi mujabi iradati zauji munfaridah.
Jadi untuk rujuk ni, dia kata memadai bimujabi dengan semata-mata kehendak suami seorang diri saja. Maksud dengan kehendak suami sahaja. Tak perlu persetujuan daripada isteri. Maksudnya kalau suami melafazkan kata rujuk ini, maka dari segi hukum syarak, maka isteri itu kembali semula kepada suaminya itu. Okey, tapi dari syarat sini ada dua syarat. Okey, wa yushtaratu li sihhati raj'ati amran. Disyaratkan untuk sahnya rujuk ada dua perkara. Al-awwalu baqa'u zaujah fil iddati. Maksudnya isteri tersebut masih lagi dalam iddah. Masih lagi dalam iddah. Falawin qadat iddatuha, kalau iddah sudah tamat. Nanti kita akan masuk bab iddah. Iddah ni ada ada pelbagai keadaan bergantung kepada keadaan isteri tersebut. Jadi pertama untuk dirujuk, maksudnya isteri tersebut masih lagi dalam iddah. Kalau iddah tersebut sudah tamat, fatati ar-raj'atu, maka luputlah rujuk. Maksudnya tidak ada peluang lagi untuk rujuk bihusuli bainunati, kerana telah berlaku putus. Bainunah ni putus. Maksudnya bila dah putus, dah habis iddah, maka tak boleh nak rujuk. Okey, tak boleh nak rujuk dengan cara yang kita sebut tadilah. Okey, thani kaunuha qabilatan lil halli. Maksudnya isteri tersebut menerima halal, maksudnya halal untuk dirujuk. Bagaimana adakah keadaan yang tak boleh dirujuk? Dia bagi contoh, falaw irtaddat hiya aw huwa fala tasihhu ar-raj'atu. Maksudnya kalau isteri itu murtad, maksudnya keluar dari Islam, ataupun huwa ataupun suami, maka tidak sahlah rujuk. Okey, ini adalah apa benda ni? Dua syarat untuk rujuk. Okey. Okey, seterusnya kita tengok adakah hal tasihhu raj'atu bil fi'li, adakah sah rujuk dengan perbuatan. Tadi kita tengok dia rujuk ni kena dengan ungkapan kan. Adakah sah rujuk dengan perbuatan? Maka di sini kita tengok qala syafi'iyyatu la tasihhu raj'atu bil fi'li mutlaqa. Sawa'un kana bi wat'in aw muqaddimatihi wa sawa'un kana fi'lu mashuban bi niyyati zawj li raj'ah aw la. Maksudnya mengikut mazhab Syafi'i, tidak sah rujuk dengan perbuatan secara mutlak. Sama ada dengan persetubuhan ataupun mukaddimah persetubuhan. Sama ada perbuatan itu disertai dengan niat suami untuk rujuk ataupun tak ada niat, tak sah belaka. Jadi nampaknya dalam mazhab Syafi'i, rujuk ni kena berlafaz. Dengan perbuatan, dengan persetubuhan ataupun mukaddimah persetubuhan, ataupun walaupun ada niat suami untuk rujuk, tak jadi. Okey, wa dhahaba Hanafiyatu ila anna al-jima' wa muqaddimatihi kallamsi wa takbili wa nahwihima bi syahwatin tahsulu bi raj'ah. Mengikut mazhab Hanafi bahawa jima' dan mukaddimah jima' seperti sentuhan ataupun kucupan dan sebagainya, yang mana perbuatan itu dilakukan dengan syahwat, maka berlaku dengannya rujuk. Okey, maksudnya bolehlah dengan perbuatan. Wa dhahaba Malikiyatu ila sihhatur raj'ah bi fi'li. Dan mengikut mazhab Maliki sah rujuk dengan perbuatan kal wat'i wa muqaddimatihi, seperti persetubuhan dan juga mukaddimah persetubuhan, ka takbil seperti kucupan, bi syahwatin, dengan syahwat, bi syartin an yanwiya zawj bi hadhi af'al raj'ah, dengan syarat suami masa dia buat perbuatan itu dia ada niat nak rujuk. Ini adalah pendapat Maliki. Wa dhahaba Hanabilatu, dan mengikut mazhab Hanbali ila tafriqi baina wat'i wa baina muqaddimatihi, dia bezakan antara persetubuhan dan antara mukaddimah persetubuhan. Jadi fara'au, di mana mereka berpendapat anna raj'ata tahsulu bil wat'i walau lam yanwi ar-raj'ah. Di mana mereka berpendapat bahawa rujuk itu berlaku dengan persetubuhan walaupun suami masa dia bersetubuh tersebut tidak ada niat untuk rujuk, tapi dia automatik jadi rujuk dengan perbuatan. Dengan persetubuhan itu walaupun tak ada niat. Wa amma muqaddimatu al-wati, adapun muqaddimah persetubuhan seperti kucupan, sentuhan, pelukan dan semua dengannya, faqad ikhtalafu fi husul raj'ati biha, maka ulama dalam mazhab Hanbali berselisih pada berlaku rujuk ataupun tak berlaku rujuk. Wa riwayatu mu'tamadatu indahum, dan riwayat yang muktamad di sisi mereka, adamu husuli raj'ati biha, tidak berlaku rujuk dengan mukaddimah persetubuhan. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita akan bersambung pula dengan siri yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.